Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Koko TV. Nama Nur Nabila Muhammad Nur atau mesra disapa Nabila tiba-tiba sensasi dan tular di media sosial setahun yang lalu. Ini kerana si cantik manis berkenaan merupakan isteri kepada pelakon kacak bertubuh sasar Shahnaaz Ahmad pada ketika itu. Setelah 2 tahun menyulam cinta, Nabila dan Shahnaaz disatukan sebagai suami isteri pada 31 Mac 2017 setelah dirisik pihak lelaki pada 18 Disember 2016. Biodata ringkas Nur Nabila. Nama penuh, Nur Nabila Muhammad Nur. Nama panggilan, Nabila. Tarikh lahir, 4 September 1984. Umur, 33 tahun, 2017. Asal, Pasir Mas, Kelantan. Keluarga, anak kedua daripada 9 beradik. Status, berkahwin. Nama suami, Shahnaaz Ahmad. Agama, Islam. Bangsa, Melayu. Warga negara, Malaysia. Laman sosial Nur Nabila. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.